Assalamualaikum, Reki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Reki. Tidur lah, tidur. Reki. Reki. Marilah tidur lah, tidur. Reki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Reki. Waalaikumsalam. Reki. Pancasila. Reki. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Reki. Black. Reki. Pancasila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Black. Assalamualaikum. Reki. Rek. Waalaikumsalam. Reki. Waalaikumsalam. Ini burung gue Blacky nih, Blacky. Yang paling jinak, Black. Blacky. Waalaikumsalam. Black. Blacky. Blacky. Pancasila. Blacky. Bek. Waalaikumsalam. Reki. Waalaikumsalam. Blacky, waalaikumsalam. Ini Blacky nih sebelum mandi keluarkan dulu dari kandang nih, suruh main dulu. Ini baru mandi ya Black. Black. Waalaikumsalam. Blacky. Reki. Waalaikumsalam. Reki. Pancasila. Black. Waalaikumsalam. Blacky. Tuh siking Black suaranya kuat betul. Pancasila. Black. Blacky. Black.
Tuh kukunya udah panjang, Blek. Mau dipotong, Blek. Pancasila. Waalaikumsalam. Mau tidur tidurlah. Belum mandi udah mau tidur. Becky. Waalaikumsalam. Mana? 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 Waalaikumsalam. Mandi, Black. Sini, Black. Mandi. Tuh, mandi situ, Black. Enak tuh. Tuh. Enak turun. Waalaikumsalam. Black, Blacky. Waalaikumsalam. Blacky. Black. Blacky. Black. Blacky. Black. Waalaikumsalam. Becky. Becky. Bek. Waalaikumsalam. Becky. Bek. Becky. Waalaikumsalam. Becky. Ini turun. Bek. Becky. Waalaikumsalam. Sini turun sini. Becky.